Bila Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam Malaysia Madani, salam sejahtera dan salam menjelang kegemilangan Batu Hitam kepada para penonton yang menonton forum kita pada hari ini Terima kasih kerana meluangkan masa anda untuk bersama kami dalam sebuah perbincangan yang sangat penting di mana ia selari dengan tema besar kita iaitu Celik Falsafah dalam cabaran pembelajaran abad ke-21 Sebelum kita mulakan, izinkan saya memperkenalkan diri. Nama saya Muhammad Zarif Ipan bin Zahrul Usman dan saya akan berperanan sebagai moderator untuk forum kita pada hari ini. Saya amat berbesar hati dapat membimbing perbincangan ini agar ia lebih fokus, informatif dan memberi manfaat kepada semua para penonton. Pada hari ini, kita, kita akan mengangkat satu tajuk yang cukup provokatif dan dekat dengan keresahan para pendidik, ibu bapa maupun pelajar sendiri iaitu yang bertajuk AI menjadikan pelajar lebih pintar atau lebih pandai menipu Baiklah, kemudian kita akan melihat uh, biaditi baru, pelajar kini tidak lagi membuka buku terlebih dahulu melainkan tetapi membuka sistem AI dalam masa yang sama, muncul persoalan yang besar Adakah teknologi ini sedang membantu pembelajaran Atau sebenarnya merosakkan asas nilai dan etika dalam proses ilmu Untuk memperhalusi isu sebesar ini Bersama kita, dua ahli panel yang tidak lagi uh, asyik orang kata Iaitu orang yang berautoriti dalam bidang masing-masing Yang akan berkongsi pandangan, pengalaman dan cadangan praktikal Bagi memastikan AI digunakan secara beretika dan memberi manfaat yang sebenar kepada pelajar. Baiklah, tanpa membuang masa, saya memperkenalkan kedua panel kita pada hari ini. Di sebelah kiri saya sendiri, iaitu panel yang pertama, iaitu Encik Muhammad, Encik Nik Muhammad Zahim bin Muhammad Salmin. Betul ya? Betul ya. Yes. Baiklah. Uh, beliau merupakan seorang pesarang dalam bidang teknologi pendidikan dan etika digital yang banyak memiliki cara pelajar menggunakan AI dalam tugasan harian. Baiklah. Kemudian, di sebelah kirinya, iaitu uh, panel kedua Pencik Firman Aymar bin Abdul Huda yes, merupakan pensyarah dalam bidang falsafah pendidikan dan falsafah Islam yang memberi fokus kepada nilai, akhlak dan pembentukan watak insan. Baiklah, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada kedua-dua panel kerana sudi hadir dan berkongsi pandangan serta pengalaman mereka pada forum kita pada hari ini. Baiklah, saya ucapkan selamat datang kepada kedua panel kita pada hari ini. Terima kasih. Baiklah, tak kita membuang masa, saya akan memulakan majlis kita pada hari ini dengan uh, pusingan yang pertama, iaitu kita bermula dengan soalan yang pertama kepada <coughs> panel pertama kita. Iaitu sure. kepada Encik Muhammad Zahid kita sendiri. Baiklah, saya akan mulakan uh, Encik Nik Muhammad Zahid. Ya, yes. saya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baiklah, soalannya, dalam kajian dan pemerhatian tuan, Apakah realiti sebenar penggunaan AI dalam kalangan pelajar pada hari ini? Baiklah, silakan. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih sudah kepada uh, tuan moderator dan panel jemputan yang kedua, Encik Firman Aimar. Okey, baiklah. Bagi menjawab soalan yang dikemukakan oleh tuan moderator ini, okey, kita lihat pada hari ini uh, kita bukan sekadar membincangkan Uh, satu alat baru, tetapi sedang menyaksikan satu transformasi uh, yang mendalam dalam budaya akademik iaitu akademik itu sendiri. Jadi uh, kehadiran AI ataupun lebih dikenali dengan Artificial Intelligence setelah, telah mengubah peranan teknologi daripada sekadar alat sokongan kepada sumber rujukan utama bagi ramai pelajar. Dan disinilah cabaran sebenar bermula. Fenomena kita perhatikan ialah ramai pelajar menggunakan AI bukan untuk memperdalam uh, memperdalam pemahaman mereka tetapi semata-mata sebagai jalan pintas untuk menyiapkan tugasan. Tugasan uh, sepatutnya merupakan satu perkara yang menguji kemampuan untuk berfikir dan kefahaman pelajar akhirnya menjadi salinan jawapan AI tanpa sebarang pertimbangan kritis. Jadi situasi ini jelaslah menunjukkan uh, bahawa walaupun teknologi semakin canggih cara pelajar menggunakannya tidak selalu memupuk perkembangan intelek sebenar pelajar. Lebih membimbangkan lagi tugasan bersifat peribadi seperti jurnal pembelajaran, refleksi diri atau ulasan kendiri uh, semakin uh, digantikan dengan hasil Artificial Intelligence (AI) ini. Jadi tugasan ini sepatutnya mencerminkan pengalaman sebenar, pelajar dan perkembangan pribadi mereka. Namun apabila AI ini digunakan, nilai ketulinan dan integriti akademik menjadi semakin kabur. Uh, tambahan pula, uh, pergantungan sepenuhnya kepada AI ini mula dilihat sebagai perkara biasa dalam kalangan masyarakat kita pada bahagian ini ya. Um, ada pelajar yang berpendapat bahawa ataupun mengatakan lebih mudah aa, menggunakan AI bertanya AR, AI daripada berfikir. Kenapa? Akibatnya daya kreatif kreativiti dan kritis pelajar serta keupayaan membuat keputusan secara rasional semakin terhakis. Jadi boleh dikatakan walaupun teknologi AI menjanjikan banyak peluang, memang tidak menafikan banyak peluang, etika, etika penggunaan dalam kalangan pelajar tidak berkembang seiring. Mereka mungkin mahir menggunakan AI tetapi bukan dengan cara yang bertanggungjawab dan membina. Sebaliknya, menjadikannya sebagai pengganti kepada usaha dan pemikiran sendiri. Baiklah, uh, terima kasih kepada panel kita yang pertama iaitu Encik Niwa Mazzaib. Selamat siang Encik uh, Jawapan itu membuka gambaran besar tentang bagaimana teknologi Uh, telah merupakan tajam pelajaran-pelajaran -pelajar pada hari ini Baiklah, sekarang uh, saya akan beralih kepada panel kita yang kedua iaitu Encik Firman Aymar Baiklah, persoalannya daripada sudut falsafah dan nilai adakah fenomena ini menggambarkan krisis dalam pendidikan kita? Baiklah, silakan Tuan Baik, terima kasih kepada Tuan Moderator Bismillahirrahmanirrahim. Baiklah untuk menjawab persoalan kepada nilai aa, tentang fenomena penyalahgunaan AI pada masa kini. Jadi apabila kita lihat aa, membincangkan fenomena penyalahgunaan AI dalam pendidikan pada hari ini, kita sepenuhnya tidak sedang bercakap tentang isu teknologi semata-mata akan tetapi ianya adalah satu fenomena yang lebih mendalam di mana aa, ia juga mencerminkan kepada krisis nilai, pemikiran dan juga falsafah yang telah melanda sistem pendidikan pada masa kini. Jadi dalam kerangka falsafah pendidikan Malaysia tujuan utama pembelajaran adalah bukan sahaja mendapatkan jawapan dengan mudah dan cepat akan tetapi ianya adalah satu proses di mana ia dapat membina akal budi, memupuk kematangan moral dan melatih keupayaan menganalisis serta mengasah daya fikir secara mandiri. Namun apabila kita lihat pada hari ini, pelajar hanyalah menyerahkan tugas, analisis, aa, bahkan pemikiran kritis yang mana semuanya telah diserahkan kepada AI semata-mata. Mereka sebenarnya melepaskan sebahagian proses pembinaan diri aa, yang mana yang paling pentinglah kita tengok pada masa kini mereka mendapati hasil, tetapi kehilangan proses di mana sedangkan proses itulah yang membina kapasiti seseorang manusia untuk berfikir secara matang. Jika kita melihat daripada perspektif falsafah Islam, ia adalah menjadi satu isu yang menjadi lebih signifikanlah akal manusia di mana merupakan amanah daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang mana akal ini merupakan satu anugerah yang diberikan Allah untuk membezakan manusia dengan makhluk yang lain. Jadi penggunaan akal ini bukanlah sekadar keperluan kepada pelajar akan tetapi ianya merupakan satu tanggungjawab lah. Apabila pelajar terlalu bergantung kepada artificial intelligence ataupun kerja, kecerdasan buatan untuk melakukan kerja intelektual bagi pihak mereka perkara ini bukan sahaja kehilangan pelajar bukan sahaja kehilangan ilmu akan tetapi mereka juga telah menggambarkan amanah akal yang telah diberikan oleh Allah. Jadi seperti yang ditekankan oleh para ulama, ilmu bukanlah hanya maklumat semata-mata, akan tetapi ilmu merupakan nur ataupun cahaya yang membentuk adab watak dan hubungan seseorang dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi jadi Imam Al-Ghazali telah mengingatkan kita juga bahawa ilmu yang tidak membawa kepada perubahan hati dan ahlak bukanlah satu ilmu yang bermanfaat. Kata-kata ini memberi amaran bahawa apabila ilmu dicari tanpa mujahadah, tanpa usaha dan tanpa melibatkan akal sendiri, maka ilmu itu tidak hidup dan bermanfaat dalam diri seseorang. Jadi, jelaslah penyalahgunaan AI ini dalam pendidikan bukanlah sekadar masalah meniru atau memudahkan kerja. Ia adalah tanda berlakunya krisis adab ataupun ahlak apabila pelajar hilang rasa hormat terhadap ilmu dan proses menuntutnya. Ia juga merupakan krisis tanggungjawab apabila amanah akal tidak digunakan sebagaimana yang sepatutnya. Dan akhirnya ia menjadi krisis hubungan manusia ilmu hubungan manusia dengan ilmu itu sendiri apabila ilmu dipandang sebagai beban yang perlu diselesaikan bukanlah cahaya ataupun nur yang perlu dicari. Itu saja daripada saya. Baiklah. Terima kasih kepada panel kedua iaitu Encik Firman Aymar bin Abdul Muda atas penjelasan yang sangat tegas dan sangat bernilai. Baiklah, kita akan uh, saya ingin beralih kepada solusi pula di mana iaitu uh, round kedua ataupun pusingan kedua. Saya akan pusing, kemula, pusing semula kepada panel yang pertama iaitu Encik Muhammad Zaid. Baiklah, persoalannya Apakah langkah-langkah praktikal untuk memastikan pelajar menggunakan AI secara beretika dan bertanggungjawab? Baiklah, silakan. Okey, baik. Bagi persoalan untuk <coughs> uh, menangani ataupun langkah-langkah berkaitan isu AI ini, jadi saya bawakan terlebih dahulu antara contoh-contoh yang nyata berlaku dalam kalangan pelajar. Okey, baiklah. Terdapat pelajar yang menyerahkan tugasan ataupun esei Laporan sepenuhnya dihasilkan oleh AI tetapi apabila ditanya mengenai kandungan yang telah dipelajari mereka gagal menjelaskan hujah dan idea di dalamnya. Ini jelas menunjukkan um, tugasan tersebut bukan hasil pemikiran mereka sendiri tetapi hanyalah hasil alih tangan kepada AI. Dalam peperiksaan berbentuk take home ataupun yang diberikan untuk dilaksanakan di rumah di tempat masing-masing terdapat pelajar yang menyalin semula. Soalan yang diberikan ke dalam AI dan menyerahkan jawapan tanpa sebarang analisis atau pemikiran kritis. Situasi-situasi seperti ini menjelaskan, menjejaskan objektif sebenar penilaian kerana, uh, kerana kerana tugasan tidak lagi mencerminkan kemampuan pelajar untuk berfikir dan untuk memahami apa yang mereka sepatutnya mempelajari dan memahami satu konteks pembelajaran itu sendiri. Um, lebih membimbangkan, ada pelajar yang menggunakan AI untuk menulis skrip temunuga. Tetapi akhirnya gagal menjawab soalan-soalan yang dikemukakan oleh panel menduga semasa temu, temuduga sebenar kerana mereka tidak memahami kandungan skrip itu sendiri. Ini bukan sahaja menjejaskan keyakinan diri tetapi juga kredibiliti mereka. Tambahan lagi wujud juga kes di mana pelajar menggunakan AI untuk mencipta data penyelidikan palsu semata-mata uh, bagi melengkapkan tugasan. Tindakan ini jelas melanggar prinsip asas integriti akademik dan boleh menjejaskan kepercayaan terhadap hasil penyelidikan mereka di masa hadapan. Jadi, uh, kesemua contoh yang saya nyatakan ini membuktikan bahawa walaupun AI menawarkan banyak manfaat tanpa uh, etika Tanggungjawab dan integriti ia boleh disalahgunakan dan menimbulkan impak negatif yang serius. Jadi berkaitan dengan langkah-langkah untuk menangani isu ini antaranya mungkinlah boleh kita teruskan ataupun boleh kita cadangkan dengan pemantauan yang dilakukan secara berkala lah oleh para-para uh, bagi ibu bapa pada anak-anak mereka penggunaan AI haruslah dikawal sebaik mungkin tidak boleh diserahkan sepenuhnya kepada AI. bagaimana kita tahu AI ni uh, memang membantu dalam melaksanakan tugasan tetapi AI ini sendiri tidaklah orang kata betul sepenuhnya 100% boleh dipercayai. Ia perlu juga di, di diiringi dengan uh, penyelidikan perlu di di konsep tabayun itu sendiri perlu dijelaskan melalui penggunaan AI ini. Jadi itu saja daripada saya. Masya Allah. Terima kasih kepada panel yang pertama iaitu Encik Nima Mazahim atas penjelasan yang sangat mantap dan sangat teliti dan sangat terperinci. Baiklah, kemudian saya akan teruskan lagi kepada panel yang kedua kita. Uh, baiklah, saya ingin, saya ingin, bertanya kepada Encik Firman Aymar. Ya, yes, saya. Bagaimanakah falsafah Islam boleh hmm. menjadi panduan dalam mengimbangi kemajuan teknologi dan nilai kemanusiaan dalam pendidikan Baiklah well, silakan Baiklah untuk menjawab soalan panel Bagaimana apa tadi? Bagaimana falsafah Islam falsafah Islam hmm. boleh menjadi panduan dalam mengimbangi kemajuan teknologi dan nilai kemanusiaan Jadi bagaimana pandangan falsafah Islam mengimbangi kemajuan teknologi. teknologi ataupun AI lah Okey baiklah terima kasih kepada moderator Jadi sekarang saya ingin membawakan isu ini dari sudut yang lebih luas lah. Kita tengok daripada sudut pandangan Islam Jadi uh, Isu pelajar menggunakan AI yang kita lihat pada masa ini yang mana mereka menggunakan AI ini untuk menipu atau mengelakkan usaha yang mana merupakan satu cabaran moral yang sangat serius dan bercanggah secara langsung dengan asas etika Islam jadi dalam pandangan syarak, perbuatan ini bukanlah sekadar salah laku dari sudut akademik akan tetapi ianya satu bentuk pelanggaran nilai akhlak yang diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda yang mafhumnya sesiapa yang menipu maka dia bukan daripada kalangan kami iaitu bukan daripada kalangan orang yang sempurna iman dan baik Islamnya Hadis riwayat Imam Bukhari. Jadi, kejayaan bukanlah sesuatu usaha tidak dicapai melalui tindakan satu pihak semata-mata. Hadis ini memberi amaran bahawa penipuan ataupun apa jua bentuk penipuan adalah satu perbuatan yang menyikirkan seseorang itu daripada sifat umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyatakan tugas yang dibuat oleh AI sebagai uh, usaha sendiri itu adalah tergolong dalam golongan tatlis iaitu menyembunyikan hakikat sebenar dan mempamerkan seolah-olah ia adalah hasil usaha jujur sendiri. Dalam Islam terdapat sekurang-kurangnya tiga nilai utama yang tercalar ataupun terkesan apabila pelajar menyalahgunakan AI inilah. Jadi yang pertama adalah nilai sedek iaitu nilai kejujuran di mana nilai kejujuran dah merupakan asas dalam setiap amalan seorang Muslim pelajar dituntut untuk mengemukakan hasil yang benar-benar lahir daripada pemikiran, pemahaman dan usaha mereka sendiri. Apabila mereka menyerahkan kerja yang dijana AI tanpa pengakuan, ini bukan sahaja menipu guru ataupun pensyarah, tetapi turut membohongi diri sendiri dan merosakkan integriti uh, akademik. Yang kedua adalah amanah ilmu. Di mana dalam Islam itu, menuntut ilmu merupakan satu bentuk ibadahlah. Oleh itu, setiap langkah dalam proses pembelajaran perlu dilakukan dengan penuh amanah menggunakan AI untuk melepasi tugasan tanpa memahami isinya, menjadikan ilmu itu tidak berkat. Ia menafikan tujuan sebenar pendidikan, iaitu membina kefahaman, ahlak dan kemahiran. Dalam konteks Islam, menipu dalam proses menuntut ilmu uh, merupakan uh, satu uh, satu perkara merendahkan kemuliaan itu uh, ilmu itu sendirilah dan yang ketiga ataupun terakhir sekali nilai ijtihad ataupun usaha Allah Subhanahu Wa Taala menilai usaha sebelum hasil dalam firman Allah Subhanahu Wa Taala ya yang bermaksud dan bahawa manusia tidak memperoleh selain apa yang diusahakannya AI uh, memanglah boleh menjadi satu alat bantu kepada pelajar akan tetapi ianya tidak boleh menggantikan nilai usaha peribadi pelajar jika pelajar menyerahkan seluruh tugasannya kepada AI maka mereka telah mensia-siakan peluang yang telah diberikan untuk mengasah potensi diri mereka untuk berfikir secara kritikal, uh, membina kemahiran uh, yang menjadi amanah kepada masa depan mereka. AI bukanlah sesuatu yang haram atau bertentangan dengan Islam akan tetapi ianya hanyalah sebagai satu alat bantu sebagaimana teknologi lain namun apabila disalahgunakan terutamanya untuk menipu dan uh, menyenang-menyenangkan uh, menyenang usaha yang diberi oleh pensyarah maka ianya adalah satu tindakan yang jelas bertentangan dengan prinsip etika Islam yang perlu tekankan ialah penggunaan AI secara beradab iaitu sebagai sokongan bukanlah sebagai jalan pintas sebagai alat pembelajaran dan bukan satu alat penipuan oleh itu pendidikan perlu menekankan bukan sahaja penggunaan teknologi baharu akan tetapi pembinaan integriti adab menuntut ilmu dan kesedaran bahawa keberkatan ilmu ataupun barakah ilmu itu sendiri terletak pada kejujuran semata-mata itu sahaja daripada saya Baiklah, terima kasih Kedua-dua panel hmm. Baiklah, sebelum kita tamatkan Forum kita pada hari ini Izinkan saya untuk meminta Kepada kedua-dua panel untuk kita Membuat rumusan pada hari ini uh, Di mana Rumusan ringkas daripada panel Satu dan dua. Baiklah, soalan yang pertama Kepada panel yang pertama iaitu Encik Muhammad Zahim Boleh. Uh, Apakah mesej terakhir Untuk pelajar dan ataupun Pendidik? Baiklah, silakan sini. Muhammad Zain. Alright. Right. Uh, berkaitan dengan a uh, untuk merumuskanlah perbincangan kita berkaitan uh, AI ini itu telah masuk kepada bahagian rumusan sebenarnya. Okey, secara ringkas artificial intelligence AI ini uh, bukanlah musuh kepada kita. Namun ia adalah alat berkuasa yang menawarkan peluang yang besar. Sekiranya kita menggunakan dengan cara yang betul. Namun apabila AI ini disalahgunakan sebagai jalan pintas, ia boleh melemahkan kemampuan berfikir kritis, merosakkan integriti dan mengikis nilai usaha serta keaslian pelajar itu sendiri. Sebaliknya, apabila digunakan dengan bijak dengan cara yang berhemah dan betul, AI ini mampu memupuk kreativiti, memperkukuh pemikiran kritis dan melahirkan pelajar yang lebih matang sebenarnya. Uh, cabaran masa depan juga dapat dihadapi dengan baik dengan adanya AI disertai dengan penggunaan yang betul. Tanggungjawab ini bukan sahaja terletak kepada para pelajar tetapi juga pada pendidik dan institusi supaya AI menjadi rakan pembelajaran yang menyokong bukannya ancaman kepada integriti akademik itu sendiri. Terima ya, kasih. Dia terus kepada panel yang kedua Encik Firman Aymar bin Abdul Huda Iaitu apakah pesanan terakhir untuk uh, para pelajar atau para pendidik dari sudut Islam dan falsafah? Dari sudut Islam Baiklah, terima kasih kepada panel Jadi eh, Kepada moderator, tuan moderator okay. Maafkan saya Jadi secara keseluruhannya ataupun kesimpulannya lah Penggunaan AI dalam pembelajaran hmm. uh, sememangnya memberi banyak peluang kepada pelajar namun apabila ia sama sekali tidak boleh menggantikan nilai integriti ataupun kejujuran dan kesungguhan yang menjadi teras kepada pembinaan iman pelajar yang memelihara akhlak serta adab dalam menuntut ilmu akan mampu menjadikan ai ataupun kecerdasan buatan sebagai satu alat yang memperkukuh kefahaman dan meningkatkan potensi diri sebaliknya tanpa nilai-nilai tersebut Kecerdasan buatan boleh menjadi sebab kepada kelalaian dan kemudaratan. Oleh itu, kunci kepada manfaat sebenar AI bukan sekadar teknologinya, akan tetapi hati dan adab serta ahlak pengguna yang mengendalikannya. Itu sahaja daripada saya. Baiklah, maka kita telah sampai pada penghujungnya. Terima kasih kepada kedua-dua panel atas perkongsian yang sangat mendalam dan memuka minda. Baiklah, hari ini kita telah belajar bahawa AI adalah alat yang hebat. Uh, akan tetapi ia boleh mempercepatkan kerja, kemudian ia memudahkan pemahaman dan membantu kreativiti. Tetapi jika ia disalahgunakan, ia mampu merosakkan karakter, menghilangkan integriti dan menghancurkan asas pembinaan ilmu. Uh, dalam Islam, ilmu adalah cahaya dan cahaya itu tidak akan masuk ke hati yang memilih kegelapan penipuan. Semoga forum ini menjadi ruang berfikir dan membimbing kita membentuk generasi uh, pelajar yang bukan sahaja cemerlang akademik tetapi juga kukuh akhlaknya. Sebelum kita mengakhiri majlis kita pada hari ini, izinkan saya uh, untuk menutup dengan serakat pantun. Burung helam terbang di awan biru menyulam mimpi tinggi ke angkasa, ilmu digapai dengan hati yang jitu, akhlak terpelihara generasi pemulihan. Baiklah, sekian daripada, uh, daripada saya Muhammad Zarif Iman bin Zadul Musma. Selaku moderator anda pada hari ini, maaf jika ada tersalah tutur kata maupun buruk bicara sehingga kita berjumpa lagi di lain masa. Wabillahi taufiq wal Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.